Alright, so hello and hi everyone. So now, before this kita ada belajar pasal this topic which is chapter 5 network graph theory. So basic things yang kita dah belajar before this adalah what is vertices, edges, and then multiple edges, loop. So from there kita dah tahu sikit cara nak kira, cara nak transfer data from graph and then nak tuliskan jawapan in terms of vertices and edges. So now kita try a few example here. So read the question. Each diagram below shows a graph with a loop and multiple edges. Based on each graph, determine number 1 v and numbers of v, which is vertices and numbers of vertices. Number 2 edges and numbers of edges. Number 3 degree of vertices and summation of degree vertices. So let's try to solve it together. So for question A, number 1, so we want to know the vertices. Vertices dalam bahasa Melayu dia, kita nak tengok setiap titik yang ada kat situ. So kita ada berapa vertices, kita ada berapa titik. So P, Q, R, S. So numbers of vertices, which is kita ada 4 lah. Kita ada 4 titik. So number 2 edges. Edges ni maksudnya berapa perjalanan jalan yang kita ada. So jalan yang kita ada dekat sini, kita kena tengok since it is straightforward punya graph and ada satu multiple edges and satu loop. So your answer is this. So PQ, then PS, QR, and then QS. Since QS ni adalah multiple edges, so it is written 2 times. So tulis dia 2 kali. So QS juga. And then kita ada loop satu which is R. So loop kita yang ini. And then last one kita ada RS. So apa nak, if you want to recheck, so kita boleh tulis kat sini 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. So berapa jalan yang kita ada? So NE, so berapa jalan yang kita ada? So it is 7 jalan yang kita ada. Okay. Alright, so from there, and then number 3. So 3 dia minta degree of vertices. So degree of vertices, so kita ada berapa titik. So kita kena senaraikan semua titik. Degree P, degree Q, degree S and degree R. Okay. So daripada degree P, seberapa jalan yang boleh pergi ke P? So here adalah 2 jalan sahaja. So Q pergi ke P, S pergi ke P. And then degree untuk Q, dia ada 2 jalan untuk multiple loop. And then P pergi ke Q, and then R pergi ke Q. So dia ada 4. So untuk S pula, dia still ada 4 juga, still sama dengan Q, which is Q pergi ke S, and then Q pun pergi ke S, and then P pergi ke S, and then R pergi ke S. So untuk R pun dia akan ada 4 juga. Kenapa? So untuk loop dia consider sebagai 2 perjalanan, 2 jalan. So pergi daripada kiri, pergi daripada kanan. Lepas tu Q pergi ke R, lepas tu S pergi ke R. Okay. So nak tahu untuk summation of degree, this is called summation of degree.
hasil tambah. So summation of degree vertices, total semua perjalanan, tambahkan semua ni. So 2 plus 4 plus 4 plus 4, so awak akan dapat 14. Okey, daripada sini juga dia ada satu cara untuk awak kira summation of vertices ni dengan cepat, which is this formula. So summation of vertices, degree of vertices, sama dengan 2 times numbers of edges. So kita dah tahu numbers of edges kita adalah 7. This is our numbers of edges. So 2 times 14, and it is equals to 2 times 7, and your answer is 14. And the other thing is, your answer for degree or summation of degree of vertices is always even, always genap, takkan dapat nombor ganjilnya. To confirm. So the answer is the same, 14 and 14. Ya, awak boleh buat cara manual ni ataupun boleh guna formula. So this is formula yang you can use it. Yep. Okay, jawapan dia always akan dapat nombor genap. Alright, so that's for question A. Let's try question B pula. So question B number 1. So vertices kita, cari berapa titik yang kita ada. So berapa titik yang kita ada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so bilangan titik adalah 6. Right. So untuk number 2, edges pula. So edges kita kena kira manually, kira satu-satu. So dekat sini kita ada loop 1, 1, and then kita ada 1, 2. So dia adalah multiple edges. So 1, 2 dia akan berulang 2 kali. And then kita ada 1, 5 juga. 1, 5, 1, 5. Lepas tu kita ada 2, 3, pun multiple edges juga. So 2, 3. Lepas tu kita ada 2, 4. And then kita ada 2, 6. And then kita ada 3, 4. Next is 4, 5. So 4, 6. And then 5, 6. Right. So nak recheck, kita boleh tulis balik laluan jalan kita. Loop ni adalah 1, series 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So yes, this is another one, 13. Alright. So numbers of edges kita is equal to 13. Okay, so untuk number 3, mesti pen, okay. So kita ada 6 titik. So kita kena buat dekat sini manually. So D1, D2, D3, D4, D5 and D6. But then kita still boleh guna formula, tak salah. So summation of DV
equals to 2 times NE untuk kita tahu total lah. So since kita dah tahu kita punya numbers of edges is 13, so our answer for this one is 2 times 13. So awak akan dapat 26. So for D1, degree for 1 is, answer dia is 6. So degree for 2, the answer is also 6. Degree for 3, the answer is 3. Degree for 4, the answer is 4. For 5, the answer is 4. For 6, the answer is 3. So bila awak tambahkan dia, awak akan dapat sama 26. Kita dah tengok contoh-contoh soalan jika dia dah bagi graf and dia suruh kita cari vertices, edges and sum of degree macam tu. So what if sekarang dia dah bagi vertices, edges in terms of ayat, so kita kena lukis graf. So daripada sini, first kita tengok dulu, draw a graph with multiple edges and loops based on the given information. So untuk question A, dia kata vertices ada 4. So kita punya titik akan ada 4, but then kita tak tahu macam mana bentuk graf kita, but then kita already confirm yang dia ada 4. So second yang kita nak kena highlight kan adalah, kita tengok dekat dia punya edges. So edges ni adalah laluan jalan kita. So daripada laluan jalan ni kita boleh tahu what is multiple edges and what is loop. So kalau loop, nombor tu nombor yang sama. So kita tahu dekat 2 ni dia ada loop. So 2 ni dia loop. So then dekat color biru. So dekat 3434 ni dia adalah multiple edges. So now apa yang kita boleh buat dekat sini adalah, you can draw 4 dots, 4 titik. So for question A kita ada number 1, number 2, number 3 and number 4. So here and here. So kita boleh terus baca daripada sini. So this is 1, this is 2, and dekat 1 ada 4. So dekat sini kita boleh tulis 4, and here is 3. So connect 1 and 4. Yep. So these 2 dots dah settle. So dekat dua-dua ni ada loop. So dekat sini kita boleh letak dia sebagai loop. And then daripada 2 dia boleh pergi ke 3. So daripada 2 juga dia pergi ke 4. Okay. So 3, 4 and then 3, 4. So this is multiple loop. So here is 3, 4 and then another one is 3, 4 juga. Sorry, this one not garis straight. So garis dia garis lengkung. Yup, this. So this is the answer for A, graph for A. And then let's go for B. Okay, for B kita tahu dia punya vertices ada 4. So dot kita akan ada 4 titik kita. So second thing yang awak nak kena tahu is awak kena detect what is awak punya loop and what is awak punya multiple edges. So sekarang this is awak punya multiple edges, and the other thing kat sini RR is awak punya loop. Yeah. So daripada sini what we gonna do, kita ada 4 titik, 1, 2, 3,
So kenapa saya buat dia macam titik square ni? So the idea is awak tahu is somehow dia connect. So kenapa dia tak straight line? So dia macam dia tak putus. Dekat edges ni ada laluan dia, laluan yang dia connects to each other. So let's say if I put here P, so awak kena tengok first dot dia, P dia pergi ke mana? Dia pergi ke Q. So okay, so let's say I put here Q, but then the second coordinate dia ada PS, PS. So this is multiple edges. So I can put S kat sini. So boleh je nak put S kat sini, but then macam nanti akan jadi pelik. So PS, so here is PS. Okay, then QR, Q ke R. So here I put R. So Q pergi ke S, Q pergi ke S, and then R pergi ke R ke R. So loop kita buat bulat, and then R pergi ke S. So this is your answer untuk how to draw graph yang ada multiple edges and ada loops. Alright, so kita dah tengok example yang daripada daripada graph, tulis dalam bentuk vertices, edges. Lepas tu daripada itu dia bagi pula vertices and edges, and then kita kena buat graph. So what if kalau dia bagi degree of vertices, and then daripada degree of vertices tu kita kena buat graph. So degree of vertices, and then daripada situ maksudnya kat sini dia bagi degree of vertices yang kita kira D1, D2, D3 macam D1 sama dengan berapa total tu, dia bagi yang itu je, D2, D3. So dia bagi tu, daripada situ kita kena buat graph. So daripada sini the way of visualization awak tu kena tinggi lah. So let's try to do question A dulu. So A dia bagi 3, 4, 4, 3. Okay, so daripada sini kita tahu dia akan ada 4 titik. So remember bila kita buat D1, D2, D3 ni, dia menunjukkan berapa titik dan berapa jalan yang boleh kita pergi dekat dia. So daripada situ kita boleh draw kita punya graph. So always ambil yang bigger side dulu. Apa side yang boleh menentukan dia jadi, maksudnya apa numbers yang besar. So daripada numbers yang besar tu kita boleh tentukan jalan dia dulu. Maksudnya from here I will do 4 dots. So ambil number yang besar dulu. So number yang besar maksudnya dekat sini. So kalau 4 mesti dia akan ada sama ada satu loop ataupun ada multiple edges and ada 2 jalan yang boleh pergi dekat dia. So daripada sini apa yang saya nampak, here number 4 here, saya akan buat satu loop. So loop kan consider 2. So dia 2, and then satu connect pergi ke dia, and then satu lagi tarik daripada sini pergi ke dia. So dah jadi 4 kat situ. 1, 2, 3, 4. So this I consider as D2. Let's say this is D2, D1, D3, then this one is D4. Okay. So next, apa numbers, number 4 pula. So dekat 3 yang kita boleh buat dia jadi 4 jalan, which is kita boleh buat dia dekat sini. So dekat sini, so here kita dah notekan dia sebagai number 2. So kita nak notekan di sini sebagai number 3. Kenapa? Sebab so kita dah ada satu jalan yang boleh datang dekat sini, and kita boleh connectkan dia daripada sini. So dah ada 2 jalan, lepas tu kita connectkan dia, buat multiple edges kat situ. So
kita dapat 1, 2, 3, 4 jalan yang pergi ke 3. So here is 3 dah settle. So macam mana kita nak tentukan nombor tu jalan dia kat sini 3 yang mana 1 ataupun 4. So dekat sini kita boleh buatkan, let's say if we put here 1, so dekat sini 1, 2, 3 dah settle. So macam mana kita nak jadikan hujung ni 3? So to make it short, kita boleh letak loop terus kat sini. So loop kan 2, so ada satu je jalan yang tambah lagi bagi jadi kat sini 1, so dia akan jadi 3. So 1, 2, 3, 4. This is your graph. And then kita dah tahu this is degree of vertices. So total perjalanan kita akan dapat, tambahkan semua. So awak akan dapat dekat sini 14. So if you want to double confirm, you can use formula as well. So EDV equals to 2 times dengan numbers of edges. So sekarang cuba awak cari numbers of edges awak. So numbers of edges maksudnya awak punya jalan tu mesti kena ada 7. Kenapa 7? Awak nak cari ni, awak dah tahu ini adalah 14. So here is 14. 2 times NE. So 7 equals to NE. So check kita punya jalan 1. So 2, 3, 4, 5. So 6 and then 7. So kalau kita nak tulis dalam bentuk edges punya notation, so here the answer is 1, 3, 1, 3, lepas tu 1, 2. So number 1 and number 2, 3 dah settle. Lepas tu kita boleh buat 2, 2. Sorry, ni adalah 1, 2. So dua-dua ni adalah loop. And then kita buat 2, 3. Okay, number 7 ni dah settle. Number 4 ni pun dah settle. So kita buat lagi, ada 2 jalan. So 4, 4. And then last one is, it is either 4, 3 ataupun 3, 4, doesn't matter. Tak ada masalah. So now count balik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So kita punya numbers of edges adalah 7. Yes, it should be correct. It should be the same. So that's for question A. So for question B pula macam mana? So for question B, we try to use the same method as well. Okay, B dia bagi tahu 2, 3, 6, 2, 5. So assume this is your D1, D2, this is D3, D4, and this is your D5. Okay, terus ambil in order. And then what you gonna do next, tengok nombor yang paling besar. So nombor yang paling besar adalah 6. So try to start with a point dekat number 6. Apa idea yang awak boleh buat? So 1 point, so dia ada 6 jalan boleh pergi kat situ. So loop is considered as 2 jalan. So this is 2, and then dekat situ kita boleh buat multiple edges. So multiple edges dekat sini and sini. So this is dah jadi 2. So loop 2, multiple edges pun dah 2. So dah ada 4 dekat situ. And then kita boleh connectkan dia kepada satu lagi dot yang lain untuk jadikan dia 6. So kita boleh connectkan dia ke sini. Yeah, this is 1 dot. Okay, so let's put number there. This is 3. Okay, second dot yang awak boleh tulis dia sebagai 5. So first dot adalah 6, kita dah settle. So untuk 5 pula, cari
kaitkan dengan dot yang tadi kita buat tu untuk dapatkan dia sebagai second 5 dot. So dekat sini awak dah ada multiple edges kat sini, 1, 2. So sini dah 2 jalan. So sini dah masuk sini 3, and then connectkan 1 dot ke sini, dia akan jadi 4. So another dot here, dia akan jadi 5. So sini is dot yang ke 5. Okay, so multiple edges kat sini dia akan jadi 2 dots, dua edges, 1, 2, 3. So automatically kita dah settle for 2. And then next step is number 3. Number 3, macam mana kita nak buat dia satu dots tu yang menghubungkan 3 jalan. So dekat sini what I see is this dot. So connectkan satu lagi dots ke sini, so dah jadi 2. So daripada 3 pergi ke sini, and daripada 5 pergi ke sini dah 2. Tarikkan lagi satu pergi ke sini. So here is your number 2. Okay, so daripada situ, and then the balance, the remaining is here is 1, here is 4. How do I know? So let's confirm back benda ni. So jalan untuk 2 jalan yang daripada yang boleh pergi ke 1 adalah 2 ke 1, 5 ke 1. That's 2 way. So jalan untuk pergi ke 4 kena 2. So 3 pergi 4, 5 pergi 4. Okay, so daripada sini kita boleh confirmkan value dia, which is dia punya summation of vertices, total up everything. So awak akan dapat 18. So 6 plus 4 plus 8, awak akan dapat 18. So by using formula, so 2 times NE, so awak dah tahu dia 18. Awak nak cari dia punya numbers of edges. So dekat sini awak akan dapat 9 lah, numbers of edges. So let's try to keluarkan edges-edges yang ada. So kita ada 1 pergi 2, and then 1 pergi 5. So here dah settle, here dah settle. And then kita boleh buat 2 pergi ke 5, and then 2 pergi ke 3. So sini dah settle, sini dah settle. And then next kita buat 3, 5, and then 3, 5, sebab dia multiple edges. So sini dah settle, sini dah settle. So kita just tinggal 3, 4. Ini dah settle. Lepas tu kita tinggal kat sini 4, 5. And then one more, kita ada loop, which is 3, 3. So check balik betul tak 9. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So kita ada 9 laluan kita. Okay, that's how you draw if dia bagi degree of vertices. Let's try a look another example yang menggunakan dia bagi degree of vertices untuk buat graph. So dia says here that macam dia bagi degree of vertices. So draw a graph with multiple edges and loops based on given degree of vertices. So let's do question A. So dia bagi 4, 3, 3. So like my way, I will assume this is D1, this is D2, this is D3. Okay, so from here we can confirm that dia akan ada 3 titik sahaja. So 1, 2 and 3. Okay lah, just put it here. So I will try to solve yang number paling besar dulu, number 4. So what is the idea untuk saya dapatkan 4 jalan untuk pergi ke satu titik tu. So 4 jalan untuk pergi ke satu titik tu, first saya boleh buat loop dekat this titik. So loop kan dia consider 2. So daripada titik ni dia pergi ke sini dah jadi 1, and then daripada sini dia pergi ke sini dia akan jadi 1. So 1, 2, 3, 4. So dekat sini number 1. So
So titik 1. Okay, so number 3 and number 4, macam mana awak nak boleh buat? So connectkan these both dots dengan menggunakan multiple edges. So here connect to here, here connect to here. So automatically this akan jadi number 2 and this akan jadi number 3. So how to confirm? So daripada titik kedua, multiple edges dia akan jadi 3 pergi 2, 3 pergi ke 2. So that's 2 way. And then 1 pergi ke 2. So tu adalah 3 jalan dekat situ. And then dekat sini untuk number 3 pula yang sama juga. So 2 pergi ke 3, 2 pergi ke 3, and then 1 pergi ke 3. So this is 3 way and then 3 way. And then kita nak tengok kita punya total summation of kita punya vertices. So total dia adalah 10. So how do we know kita punya jalan kita ada berapa? So summation dv equals to 2 times ne. So kita tahu ini adalah 10, 2 times ne. So this is 5. So numbers of edges adalah 5. Maksudnya jalan yang kita ada cuma 5 saja. So 1, 2, loop ni consider 1. So 3, 4, 5. Yes, it's correct. So ni adalah titik, ni adalah titik, ni pun adalah titik. So that's for question A. So for question B pula, question B dia bagi 4. So 6, 4. So my way, saya akan terus assume this is dot 1, dot 2, dot 3 and dot 4. Okay. So kita dah confirm ada 4 dot kat sini. Kita dah tahu ada 4 dot. So next step, apa yang saya akan buat, cari nombor yang paling besar dulu. So number 6. So jadikan 4 dot dulu. 1, 2, 3, 4. Okay. So 4 dot. So dekat nombor 6, macam mana kita nak buat bagi dapat nombor 6 tu sebagai kita punya multiple edges? So saya akan buat satu loop dekat sini. Loop mewakili 2. Lepas tu saya akan buat saya punya ni multiple edges. So sini dan sini. So this is 2 dan 4. Lepas tu saya connectkan point ni ke sini and then point ni ke sini. So this point is consider 6 dia punya vertices. So this is point 3. Okay, so yang the remaining tu macam mana kita nak jadikan dia 4? So dekat sini kita boleh letak dia sebagai point mana-mana pun tak kisah, 1. Sebab since dia punya vertices sama, so 2 and then this is 4. Okay, so number 2 kita try tengok, connectkan remaining points tu yang kita ada. So 1 pergi ke 2, 4 pergi ke 2. So dekat point 2 automatic dia akan dapat 4. Sebab apa? Sebab dekat 3 pergi ke 2 ni dah ada 2 jalan. So 4 pergi ke 2, 1 jalan, dah jadi 3. 1 pergi ke 2, 1 jalan, sudah jadi 4. So 2 dah settle, 3 pun dah settle. So yang 1 ni pula, macam mana nak bagi dia jadi 4? So 1 ni 3 pergi ke 1, dah jadi 1. 2 pergi ke 1, and then you can do loop dekat sini. So loop dekat sini dah jadi 2. So automatic ni akan jadi 4. So dah settle. So dekat number 4, 3 pergi ke 4, 2 pergi ke 4. So dia akan jadi 2 jalan dekat situ, and then tambah lagi 1 loop dekat sini. So dia akan jadi 4 dekat sini. So 4 pun dah settle. So ataupun awak boleh buat satu gambar yang lain. So apa maksud gambar yang lain? So there is banyak version graph yang awak boleh buat kat sini. Sini awak nampak banyak dia punya loop. So awak boleh buat graph yang dia banyak multiple edges. So maksudnya dekat sini, okay, kita still ada 4 dots. So 4 dots here. So untuk first version,
kita boleh buat yang number 6 tu dulu. So number 6, first dia akan ada loop, and then dia akan ada multiple edges. So this is 4 jalan. So connectkan satu lagi point 5, and then connect lagi satu, dia akan jadi 6. So automatically here is point ketiga. And then apa yang kita nak kena buat lepas tu, so remaining tu awak boleh terus tulis 1, 2, 3. Sebab apa? Sebabnya kita punya jalan yang lain semua sama. So how do we make this point ni dia jadi 4, 4, 4. So dekat point 1, macam mana kita nak bagi dia jadi 4? So kat sini 3 pergi ke 1, dan 3 pergi ke 1, kat sini dah 2, and then buat lagi satu multiple edges. Alamak, saya ingat. Okay, so 2 pergi ke 1, and then 2 pergi ke 1. So automatic sini akan jadi 4. So 1 ni pun dah settle. So untuk 2 pula, macam mana kita nak buat 2 ni dia jadi 4? So now kita dah ada 1, and then kita dah ada 2 dah ni. 1 pergi ke 2, 1 pergi ke 2, and then 3 pergi ke 2. Dah ada 3. So connectkan lagi 1 point. So dia automatic jadi 4. Sorry, this is number 4. So point number 4, awak boleh buat juga dia sebagai 2 pergi ke 4, 3 pergi ke 4, and then awak tambahkan lagi satu loop. Still jawapan dia sama. So nak check betul tak kita punya laluan kita. So kita punya summation of vertices akan dapat 18. So summation of vertices, macam mana saya dapat 18? Tambahkan semua ni. So dia adalah 2 darabkan dengan numbers of edges. So 18 sama dengan 2 darab dengan numbers of edges. 9 sama dengan numbers of edges. So recheck 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So kalau graf yang second version ni pula 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Still sama, tak salah, still sama. So daripada sini you can also list out all the edges yang ada, so that lagi